So ni paras air sungai di stage 13. Okay, kenderaan di sekitar ni dah boleh lalu. Cuma untuk pergi ke Stadium Shah Alam masih lagi ditutup. Okay, kalau daripada Subang ataupun daripada Federal Highway ataupun TDDI, jalan ni boleh lalu sebab paras air masih lagi di bawah jambatan lah. Kereta yang tersadai di dalam air lah, angkut. Semoga ownernya tabahlah. Okay, kita pergi singgah paling pula.